Selamat petang kepada yang datang syarahan. Ini cuma hanya pesanan ucapan pengerusi kejohanan latihan. Buku teks ku sekolahkan. Selamat pagi cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali kepada channel Cikgu Farid. Okey, untuk video kali ini kita akan sambung fizik tingkatan 4 di bawah subtopik terakhir untuk bab 3, iaitu 3.3 satelit buatan manusia. Okey, kamu perhatikan pada gambar raja di sebelah. So, gambar raja di sebelah menunjukkan sebuah stesen. Stesen angkasa, stesen angkasa antarabangsa ISS, apa kita panggil lah. Untuk bahagian orbit, orbit satelit, kita tengok dekat sini. Okey, ISS ni dilihat besar sebabnya dia... Kenapa dia besar? Sebab dia mengorbit pada ketinggian 408 km. Okey, so maksudnya dia dekat lah. Satelit MESAT pula, dia jauh lah, nampak ini ya. Kalau ISS ni nampak, kita nampak dia besar sebab dia berhampiran dengan bumi. Tetapi kalau MESAT, okey, MESAT lah. MESAT ni dia kelihatan bersaiz lebih kecil. Okey, nampak kecil sebabnya ialah dia mengorbit pada ketinggian 35,000. So berapa kali ganda, lagi jauh lah. Okey, so satelit ni dia akan bergerak dalam orbit dia dan pada ketinggian tertentu pada laju linear yang sesuai. Alright. So kita nak terbitkan laju linear ni, kita kena ambil rumus daya memusat dengan hukum kegravitasi semesta Newton lah. Okey, di mana kita gunakan benda ni untuk terbitkan dan tentukan laju linear bagi satelit. Okey, so gambar aja di bawah menunjukkan orbit sebuah satelit yang mengelilingi bumi ya. So dia tidak terlepas lah. Dia tidak terlepas ke angkasa lepas walaupun dia bergerak dengan laju tertentu, laju linear tertentu, disebabkan dia ada daya memusat. Alright, so kita kaitkan dekat sini. Daya graviti antara satelit dan juga bumi, so ini daripada hukum kegravitasi semesta Newton, F sama dengan GMM per dengan R kuasa 2. Kita kaitkan dengan daya memusat, F sama dengan MV kuasa 2 per dengan R. Okey, dekat situ bila kita samakan, MV kuasa 2 per dengan R sama dengan GMM per dengan R kuasa 2. So, yang ni kamu buat kepala rumusnya supaya V berada di hadapan. So, bila kita potongkan M yang kecil ni, kita potongkan. So, tinggallah jisim yang paling besar. M merujuk pada jisim paling besar lah, objek lah. So, dekat sini kita ambil jisim M besar ialah jisim bumi. M besar ialah jisim bumi. Okay. So, gantikan kamu akan dapat dia punya laju linear dia. So, dia punya laju linear dia. Okey, laju linear dia ialah V sama dengan punca kuasa 2 GM besar per dengan R. Di mana R tu ialah jejari orbit satelit lah. Jejari orbit satelit. Maksudnya daripada pusat bumi sampai kepada permukaan objek. Iaitu di mana kedudukan satelit lah. Okey lah, R tu ialah jejari orbit lah. Okey, dapat yang ni ya. Ini adalah laju linear. Okey, ini ialah laju linear. Alright. Okey. Disebabkan GM adalah malar. Okey, so GM ni adalah malar. Malar ni maksudnya dia mempunyai nilai yang tetap lah. So, laju linear ni dia hanya bergantung kepada jejari orbit dia sahaja. Okey, iaitu dia bergantung kepada R lah tadi kan. Okey, di mana R ni pula, kita nak ukur R, ialah kita akan ambil jejari daripada bumi. R ialah jejari bumi kan, dekat bawah. Tambahkan dengan H. So H tu apa? H tu ialah ketinggian di atas permukaan bumi. Okey, so bila kita ubah rumus tu, dia akan jadi V sama dengan punca kuasa 2 GM per dengan R besar tambahkan dengan H. Okey, so yang ini tadi ialah dia merujuk kepada nilai R, jejari orbit tadilah. Okey, jejari orbit. Okey, so jejari orbit ni kita akan ambil R besar, iaitu kita akan ambil jejari bumi ditambahkan dengan ketinggian satelit daripada permukaan bumi. Okey, satelit ni boleh dilancar untuk kekal mengorbit pada ketinggian tertentu. Okey, so satelit yang dibuat ni dia lancarkan supaya dia kekal. Maksudnya dia berada pada kedudukan yang tetap lah. Okey, dia mengorbit pada kedudukan tetap. Bukan maksudnya saat duduk atas, saat duduk bawah, saat duduk atas. Taklah, dia akan duduk dalam keadaan lintasan yang tertentu lah. Okey.
So ini kita nak kira dia punya laju ni dia untuk mencapai pada ketinggian tertentu ya, sudah melepasi dia mesti melepasi pada laju linear yang tertentu. So duduk kat situ baru akan dapat pada kedudukan lintasan yang tertentu lah. Alright. Rajah 3.35 menunjukkan sebuah satelit. Okey, GPS ah, sistem kedudukan sejagat ataupun kita pakai Global Positioning System ah, GPS ah. Okey, so GPS dia yang ini dia terletak kira-kira 20,200 km daripada permukaan bumi. So dia punya jadi orbitnya ialah kamu kena tambahkan dengan R lah. So R ialah jari bumi eh. Alright. So dalam keadaan yang stabil, so laju linear satelit ialah kita akan ambil daripada pemunca kuasa 2 GM per dengan R. Laju linear ni adalah cukup besar untuk satelit itu bergerak dalam orbit membulat mengelilingi bumi. So pecutan memusat satelit adalah sama dengan pecutan graviti sebab dia bergerak dengan keadaan laju linear. Ini bukan pecutan linear, laju linear. Okey, so bila kita gantikan ketinggian tadi ya 20,200 km, so kita convertkan kepada meter. Mesti convertkan kepada meter sebab dia mesti masuk dalam ni, mesti dalam penggunaannya ialah unit SI. Okey, H dia punya jejarinya kita akan ambil. Okey, jejari orbitnya, so 6.37 darab 10 kuasa 6 ialah jejari bumi. Kita akan tambahkan dengan H tadi kat atas ah. Ketinggian orbit ketinggian satelit daripada permukaan bumi, so 2.02 darab 10 kuasa 7. So tambahkan, kamu akan dapat 2.657 darab 10 kuasa 7. Okey, nak dapatkan dia punya laju linear bagi satelit ni, so kita akan masukkan ke dalam rumus di bawah. So V sama dengan punca kuasa 2 GM per dengan R. Okey, G nilai pembalar. So ni nilai pembalar ni adalah tetap. So kamu boleh dapatkan dekat dalam kalkulator ataupun kamu hafal lah. Okey, 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. M ialah G same bagi bumi ya. 5.97 darab 10 kuasa 24. Okey, next. R ni ialah kita akan ambil R yang ni. Iaitu jejari orbit lah. So jejari orbit ialah kita akan ambil jejari daripada bumi tambahkan dengan ketinggian satelit tadi. Dah kira, kena ingat dia mesti convertkan kepada meter lah. Mesti convert kepada meter lah. Mesti convert kepada meter. Okay, jangan tak tukar pula. Okay, so kamu gantikan masukkan dalam kalkulator. So kalau kau nak masukkan dalam kalkulator, kamu kira yang bahagian dalam dahulu. Okay, bila dapat jawapan dalam baru kamu letak punca kuasa. Jangan lupa itu. Okay, so ini kamu boleh try. So masukkan ni, pastikan kamu dapat nilai. So caranya ialah kamu buka kurungan 6.67 eksponen negatif 11. Okay, darabkan 5.97 eksponen 24. Okay, tutup kurungan. Gunakan butakan bahagi. Buka kurungan lah. 2.657 eksponen 7. Okey, tutup kurungan, kamu tekan sama dengan. Okey, dah tekan sama dengan, kamu tekan punca kuasa, kamu tekan lagi sama dengan. Okey, nanti kamu akan dapat jawapan akhir. So jawapan akhir sepatutnya kamu akan dapat jawapan yang samalah. 3.87 darab 10 kuasa 3 meter per saat. Okey, so unit adalah bagi halaju, sama sahaja. Alright. So apa berlaku kalau dia punya laju linear menjadi kurang daripada laju linear yang sepatutnya? Okay. Ha, kalau dia laju linear dia kurang daripada laju yang sepatutnya, apa berlaku ialah satelit itu dia akan bergerak jatuh menghampiri ataupun dia akan bergerak lebih rendah ataupun dia akan bergerak makin masuk ke dalam bumi. Okay, terus memusar mendekati bumi. Ya. Ha, ini maksudnya. Okay, so katakanlah ini bumi. Ini dia punya orbit. Ya. Okay, sepatutnya dia bergerak ikut sini. Lah. Tapi kalau laju linear dia perlahan, apa jadi ialah dia akan bergerak ke dalam. Okay, dia akan bergerak ke bahagian dalam. Ha, tu jadi kalau ni kalau laju linear dia rendah, ni kalau laju linear dia malar lah mengikut laju linear yang diberikan iaitu nilai ni lah. Okay, nilai tu pula, ha, betul lah nilai tu iaitu nilai ni kamu dapat tadi kan. Alright, gerakan satelit dengan laju linear yang tinggi bertentangan dengan rintangan udara akan menjana haba, so boleh menyebabkan satelit tu terbakar. Okay, so kalau terlampau tinggi pula dia akan menjana satu rintangan lah, rintangan udara. So rintangan udara ni akan menghasilkan haba. So haba ni kalau terlalu tinggi dia boleh menyebabkan satelit itu terbakar lah. Alright. Okay, so kita tengok dua jenis satelit yang ada. So kita ada pertama ialah kita ada jenis geopegun dan satu lagi ialah bukan geopegun.
Geopegun. So apa beza geopegun dan bukan geopegun? Okey, kalau geopegun, geopegun ni dia satelit tu dia mengorbit pada kedudukan orbit bumi geopegun. Okey, so geopegun ni kalau pegun ni maksudnya kita panggil stay lah. Stay ataupun dia fix. Okey, fix ni bukannya tak bergerak, dia fix tapi dia duduk kat line yang sama. Okey, dia bergerak dekat sini dia bagi bergerak mengelilingi bumi pada arah yang sama dengan arah putaran bumi. So kamu kena ambil point lah. Arah sama adalah arah dengan arah putaran bumi. Tempoh orbit dia adalah sama dengan putaran bumi iaitu 24 jam. So dia sentiasa berada kedudukan geografi yang sama pada permukaan bumi. So kalau duduk contoh yang ni lah. Satelit A, so satelit A adalah contoh bagi satelit geopegun. So dia akan stay dekat lintasan ni, duduk je kat situ, tak pergi ke mana. Okey, dia akan duduk kat dalam dia punya lintasan. Alright. So kenapa dekat situ? So dia nak wujudkan dia punya tempoh, dia punya putaran dia, tempoh dia punya keliling dia ialah 24 jam lah. So dia akan duduk pada kedudukan yang sama lah. So kamu dah dapatkan video ataupun maklumat lebih, kamu boleh masuk kepada web yang tertera dekat pada buku teks lah. Alright, itu untuk geopegun. Kalau bukan geopegun, okay, so biasanya kalau satelit yang bukan geopegun ni sama ada dia lebih rendah ataupun dia lebih tinggi daripada orbit geopegun. So geopegun memang duduk kat situ je. Okay, so lintasan yang ni, okay, lintasan ini dia akan menyebabkan tempoh pergerakan dia ialah 24 jam. Okay, so objek yang lebih rendah bermaksud dia punya tempohnya ialah lebih rendah. Ataupun kalau lebih tinggi pula dekat sini, tempoh dia adalah lebih tinggi. Tempoh dia punya orbit dia lah. Mempunyai tempoh orbit yang lebih pendek ataupun lebih panjang daripada 24 jam. Okay. Ha, so cikgu dah sebut kat sini tadi kan. Kedudukan dia macam mana? Okay, so sebab dia bukan geopegun, so kedudukan dia juga adalah berubah-ubah pada permukaan bumi. Okay, saat duduk kat situ, saat duduk kat sini. Dia berbeza lah. Maksudnya dia, jarak orbit dia tu. Okay, jarak orbit dia. Alright. So apa perbezaan dan persamaan? Okey, kita akan buat sedikit perbandingan di antara geopegun dan bukan geopegun lah. Okey, so kedua-duanya, satelit geopegun dan bukan geopegun ni, dia mengorbit mengelilingi bumi lah. Okey, cuma kalau geopegun memang dia ikut arah putaran sama dengan bumi. Okey, sama lah. So kalau bukan geopegun, tak perlu. Okey, tak perlu sama. So kalau nak ikut arah sama boleh, nak bertentangan pun boleh. Untuk menentukan laju linear, kita akan menggunakan rumus sama iaitu punca kuasa 2 GM per dengan R. Okey, untuk kedua-duanya, nak cari dia punya laju linear lah. Mengikut dia punya jarak. Okey, jarak dia punya jari lah mana kita nak lepas. Dan punya tempoh masanya ialah nak cari tempoh arah putaran bagi satu orbit lah. Punca kuasa 2, 4 pi kuasa 2, R kuasa 3 per dengan GM. Okey, tempohnya kita akan menggunakan yang ni lah. Alright. Kita tengok dulu dekat geopegun. Okey, so tempoh putarannya ialah 24 jam. Okey, dia berada pada permukaan ataupun dia berada pada tempat yang sama di muka bumi. So kalau dia mengorbit dekat kawasan tengah ni, akan duduk kat situ je lah. Okey, so kalau duduk kat sini, dia akan duduk kat situ, duduk kat situ je lah. Okey, biasanya jenis-jenis satelit ni ialah jenis-jenis satelit komunikasi, iaitu contohnya ialah MESAT. Okey, so MESAT adalah satelit Malaysia, iaitu satelit yang berkaitan dengan telekomunikasi lah. Okey, kalau geopegun. Okey, kalau geopegun. So arahnya tak perlu sama. Okey, tadi ya. Tempohnya sama ada tempoh putarannya ada sama ada lebih pendek ataupun lebih panjang daripada 24 jam dan dia berada di tempat berubah-ubah pada permukaan bumi ya. So dia boleh duduk, saya duduk kat sini, putaran dia, saya duduk kat bawah, saya duduk bergantunglah. Alright. Biasanya satelit geopegun ni digunakan untuk pengimejan. Okey, nak cari ni Google Maps lah. Kamu pernah tengok Google Maps kan? Okey, so nak cari image-image tu, kamu pergi, kamu pun dah buka. Bagi kat satu bumi pun, tulis kat sana, tulis kat sana pula. Okey, so tu nak cari image lah. So, image ni dia menggunakan satelit geopegun lah. GPS. Okey, GPS. Kamu nak bawa kereta dan sebagainya menggunakan GPS. Nak tahu positioning. Okey, so dia akan berubah lah. So, dekat ni GPS biasanya akan ada 3 satelit lah. Okey, akan ada 3 satelit dekat memancar menunjukkan kedudukan aku kat mana. Nak dapatkan kedudukan yang lebih tepat lah, GPS lah. So GPS dia menggunakan satelit yang bukan geopegun lah. Satelit kerja cuaca dan sebagainya. Contoh-contohnya ialah Tiongsat, kita ada Razaksat, kita ada Pipit, ISS. Okey, bukan geopegun.
Alright, next. Kita perhatikan hal laju lepas. Tadi laju linear, ini adalah hal laju lepas. So, apa beza laju lepas dan laju linear? Hal laju lepas ah. Okey, hal laju lepas ni digunakan ialah hal laju yang diperlukan untuk objek di permukaan bumi untuk mengatasi daya graviti untuk dia terlepas ke angkasa lepas. Maksudnya hal laju lepas ni nak keluar pada angkasa, nak pergi ke angkasa lepas lah. Itulah secara ringkasnya. Rumus ni boleh diterbitkan dengan, okay, kita tengok dekat bawah. Kita ambil kira dekat sini ya. Katakanlah satu objek itu berada pada jarak R, okay, daripada pusat bumi ya. So katakan ni objek ya. So jaraknya ialah R, jisimnya ialah M dan jisim bumi ialah M besar. Okay, so objek itu dia mempunyai tenaga kupayaan gravitinya ialah, okay, U, tenaga kupayaan graviti negatif G M besar M per dengan R. Okay, daripada daya ke, apa, tenaga keabadian, sorry, daripada hukum kegravitan semesta Newton ya. Okay, so ini adalah tenaga, tenaga yang dia punya ini lah. Okay, kenapa negatif? Negatif tenaga kupayaan sebab kamu menentang tenaga kupayaan ni, dia tarik ya. Dia tarik. So kamu nak menentang dia tu, okay, sebab tu ada negatif dekat situ lah. Arah dia berbeza lah. Okay, so untuk sebuah objek, okay, dilancarkan nak mengatasi ya. Okay, nak mengatasi ya. So satu objek tu dia bergerak nak mengatasi daya graviti hingga ke jarak infinity daripada bumi lah, nak keluar pada bumi ya. So dia perlu melancarkan dengan hal laju lepas yang tertentu. Okay, so macam mana kita nak dapatkan dia? Okay, hal laju lepas ini boleh dicapai dengan tenaga kinetik yang minimum yang dibekalkan pada objek untuk mengatasi tenaga keupayaan. Okay, so kita perlukan beberapa ni lah. Berapa nilai tenaga kinetik minimum yang diperlukan untuk atasi tenaga keupayaan gravitinya. Okay, so kita ambil. Dia mesti balance lah. Balance ni maksudnya sebab tenaga keupayaan graviti tadi dia adalah negatif kan. Okay, so nak bagi dia balance, kita akan campurkan dengan satu nilai lah. So, supaya dia jadi sama. Tu, ni nak dapatkan berapa minimum hal laju lepas tu. Okay, so maksudnya kalau dapat hal laju lepas yang lebih tinggi, lagi cun lah. Okay, tapi kalau dapat hal laju lepas yang kurang pada ni, so dia akan jadi tak balance, dia akan jadi kurang balik. So bila kurang, tak cukup kuat untuk lepas lah. Okay, so sekarang ni kita nak cari berapa hal laju minima dia. Minima ni untuk dapatkan paduan dia kosong kat situ lah. Alright, so kita ambil tenaga keupayaan dan tambahkan dengan tenaga kinetik minimum. Okay, so tenaga kinetik kamu tahu, setengah darab dengan MV kuasa 2. Tambahkan dengan negatif GMM per dengan R tadi. Okay, so kita dapat pindahkan supaya V duduk di hadapan. Okay, so hal laju lepas yang kita akan dapat ialah V sama dengan punca kuasa 2 2GM per R. Okay, ni hal laju lepas lah. Beza sikit dengan laju linear. So laju linear ialah GM per R kan. Ni 2GM per R lah. 2GM per R. Okay, beza dekat situ lah. Okay, contohnya nak lepas pada bumi ya, nak melepasi bumi. Okay, so dia bagi jisim bumi 5.97 darab 10 kuasa 24. Jejari bumi ialah 6.37 10 kuasa 6 meter. Okay, masukkan ke dalam rumus hal laju lepas. Okay, so gantikan. So, kamu dapatlah dekat sini ya. Hal laju lepas. Hal laju lepas untuk melepasi objek yang untuk lepas pada permukaan bumi. So, seminima hal laju yang perlu dicapai ialah sekurang-kurangnya ialah 1.12 darab 10 kuasa 4 meter per saat ataupun 11.2 darab 10 kuasa 3 meter per saat ataupun nak kalau dalam kilometer 11.2 kilometer per saat. Okay, so hal laju ya kena gerak 11.2 kilometer dalam masa 1 saat minimum untuk melepasi hal laju untuk melepasi daripada permukaan bumi, tenaga yang diperlukan berapa hal laju yang diperlukan. Alright. So, hal laju lepas bagi satu objek ni, dia bergantung kepada apa? So, kita tengok balik kepada rumus dia lah. V sama dengan 2GM per dengan R kan? Okay, so faktor utama dia ialah, yang pertama ialah dia bergantung kepada jisim bumi. G adalah malar. Yang kedua ialah dia bergantung kepada jarak objek daripada pusat bumi. Okay, tapi dia tak bergantung lah. So, dekat sini kalau kamu perhatikan, so dia tak bergantung kepada jisim objek. So, objek besar ke kecil ke tak bergantung. Okay, dia bergantung kepada jisim bumi dan juga dia bergantung kepada jarak. So, maksudnya lagi tinggi jarak yang awalan tu. Okay, so awalan ialah R dia rendah kan. So, R rendah dia memerlukan V yang sangat tinggi. So, bila dah makin jauh. Okay, bila dah makin jauh dah, hal laju lepas dia semakin berkurangan lah. So, nak lepas daripada permukaan tu sebab tarikan tu, nak mula-mula tu nak lepas.
Okey, so apa implikasinya pembelajaran daripada halaju lepas ya, manfaat dan implikasinya. Pertama ialah, so kita tahu bahawa halaju bumi yang tinggi iaitu 11200 milimeter meter per saat. Kita tahulah yang ini nilai ini adalah diperlukan untuk satu objek daripada permukaan bumi dia nak lepas kepada angkasa lepas. Okey, so halajunya ialah lebih kurang 11.2 kilometer sesaat. Okey, ataupun 11200 meter sesaat. Okey. Manfaat ni ialah bumi berupaya mengekalkan lapisan atmosfera. So disebabkan kita ada lapisan atmosfera ni, so maksudnya molekul-molekul, pergerakan molekul-molekul ni tidak melebihi daripada halaju ni. So kalau lebih daripada tu dia akan lepas pada angkasa lepas lah. Okay, tetapi halaju-halaju molekul-molekul zarah-zarah udara dalam ni tidak lepas pada itu. So dapat mengekalkan lapisan atmosfera di hadapan di keliling ya. So molekul-molekul dalam atmosfera bergerak dengan laju linear purata 500 meter per saat. Okay, so ini lebih kecil lah. Okay, lebih kecil. So kita tak payah risau dia akan keluar pada angkasa lepas, tak akan keluar lah sebab dia punya laju linear bagi molekul-molekul ni adalah lebih rendah. Laju lepas dari bumi. Okey, ini membolehkan pesawat atau jet kapal terbang untuk terbang tanpa kemungkinan dia nak terlepas ke angkasa lepas. So tak payah risau lah. Okey, so kalau dia nak capai nak terbang ke angkasa lepas macam kapal terbang, dia boleh pergi laju ini lebih kurang 250 meter per saat. Kalau jet supersonik pun dia boleh pergi sampai 2200. Masih lagi jauh. Okey, laju lepas untuk bumi ialah 11200 ringgit meter per saat. Masih lagi jauh. So kita tahu, so kalau melainkan kalau kamu punya kapal terbang bawa tu dah 11,000 tu, kamu kena risau lah, mungkin kita lepas ke angkasa lepas lah. Alright. Dekat sini, okay, so impact yang ketiga ialah kita tahu, so daripada halaju lepas tu, orang yang mereka cipta roket lah, so dia tahu berapakah bahan api yang diperlukan. Okay, untuk menghasilkan kuasa yang tinggi untuk dia capai kepada halaju lepas tu. So ada pengiripan kan, yang tu tak masuk lah, tu lagi detail lah. Okay, so yang tu maksudnya dia tahu berapa costing, berapa tenaga yang diperlukan. Okay, tenaga yang diperlukan dan juga bahan api, berapa banyak yang diperlukan untuk membakar dan menghasilkan kuasa yang tinggi nak melepasi kepada halaju lepas. Okay, daripada bumi nak ke angkasa lepas lah. Alright. Okay, kita tengok contoh sikit penyelesaian masalah yang melibatkan halaju lepas. So halaju lepas kamu akan pakai yang ni ya. So, jangan tertukar dengan laju linear. Laju linear ialah orbit lah. Laju lepas ni ialah kita nak lepas kepada, nak luar, keluar daripada permukaan bumi. Okey, tapi tak semestinya boleh digunakan di bumi sahaja. So M ni kita boleh convert kepada benda lain. So contohnya katakan kamu nak mencari halaju lepas dekat bulan, dekat mareh ataupun matahari pun boleh kita pakai lah. Cuma kamu tukar dekat M tu sahajalah. So M tu kita tak pakai GC bumi, kita pakai. Kalau dekat bulan, kamu ambil yang bulan lah. Alright. Okey, ni kamu boleh cuba cari bandingkan. Okey, kalau tengok dekat situ halaju lepas adalah berbeza bagi setiap planet. Okey, halaju lepas dekat mareh mareh ni dia lebih kecil. Okey, menyebabkan mareh ni 100 kali kurang tumpat daripada bumi. So nilainya lebih kecil lah. Kalau mustari pula halaju lepas dia sangat tinggi. Sehingga kan gas yang panas gas yang panas dekat permukaan pun tidak terlepas dekat angkasa. Sebab tu mustari ni dia panas sikit lah. Sebab halaju lepas dia tinggi, so zarah-zarah dalam tu tak boleh nak keluar daripada permukaan, dia akan terperangkap disebabkan tarikan graviti yang sangat tinggi lah. Okay, so pengetahuan tentang halaju lepas ni penting. Okay, untuk kapal angkasa. So katakan nak pergi dekat satu planet tertentu, so dia tahulah kalau pergi ke planet tu nak mendarat dan nak berlepas semula dengan selamat. Kalau kita ambil kira macam bumi ya, jenuh lah. Kalau macam dekat planet mareh tu mungkin lah. Tapi kalau mustari dah pergi tak boleh nak keluar. Sebab mustari dia punya halaju lepas dia sangat tinggi. So memerlukan kuasa yang lebih tinggi lagi. Tak sama lah. Okay, contoh dekat sini. Dia bagi bulan dan matahari. Okay, dua jasad. Alright. So apa dia minta? Okay, bandingkan pecutan graviti ya. Pecutan graviti G. G sama dengan GM per dengan R cos 2. Okey, sama ni. So kamu masukkan sahaja untuk bulan. G ialah pembalar lah. Okey, so kamu masukkan G sin bulan bahagikan dengan jejari bagi bulan lah.
Okey, so aku pun dapat pencutan graviti dia bulan ialah 1.62 sahaja. Bandingkan dengan kita 9.81. Okey, so dekat bulan lebih rendah, tapi kalau dekat matahari, matahari lagi tinggi ya. Okey, sebabnya apa? Sebabnya ialah dia punya ni ya, jejari dan juga dia punya jisim dia tinggi ya. So dapatlah 274. Berapa kali ganda graviti di matahari ya. Okey, so kemudian kita hitung kan. Next yang kedua ialah kita hitungkan hal laju lepas menggunakan rumus yang diberikan. Alright. So kamu gantikan saja daripada nilai di atas. Okey, G dia pembalas G dan juga M. Okey, dan R, R ialah jejari bagi bulan lah. Okey, so kamu gantikan, okey, bandingkan dengan matahari. So hal laju lepas bagi matahari sangat tinggi. Kalau bumi berapa? Bumi tadi kalau ni 11.21.1.12 darab dengan 10.03 ms negatif 1. Okey, so bandingkanlah. Okey, so maksud hal laju lepas bagi bulan lebih tinggi. Sekejap, hal laju lepas bagi bumi tadi berapa? Oh, 0.4. Salah sikit. Okey, bukan 0.3, 0.4 lah. Okey, so betul lah. So, hal laju lepas bagi bumi mesti lebih tinggi daripada bulan. Terkejut juga tadi dapat lebih rendah. Okey, so hal laju lepas untuk pembukaan bulan lebih rendah daripada bumi. So, bumi lebih tinggi. Kalau bandingkan dengan matahari, matahari lebih tinggi. Alright. Okey, so habis untuk topik 3.3. So seterusnya nanti kamu masuk dalam latihan dalam buku modul. Itu cikgu akan sama dalam WhatsApp. Okey, so jangan lupa untuk subscribe dan juga tonton video-video lama. Jangan kamu ketinggalan. Okey, itu saja untuk kelas pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.